Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ma sya'allahu kan wa ma lam yasha' lam yakun. Ilahi anta maqsudi wa radaka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifatak. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Amin ya rabbal alamin. Yang berbahagia saudara pengacara majlis, para imam, para muazzin, para asatizah dan ahli jawatan kuasa lembaga pentadbir masjid Al-Istiqamah, tuan-tuan dan puan-puan sidang hadirin dan hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekali lagi pada malam ini kita dapat bersama-sama melaksanakan ibadat di salah sebuah masjid di negara kita ini, dan di samping itu kita dapat pula bersama-sama menambahkan ilmu kita. Mudah-mudahan dengan ini akan pula bertambah takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita bahkan seluruh masyarakat Islam di mana saja berada, mudah-mudahan sentiasa di dalam perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita sentiasa mendapatkan kejayaan, keredaan Allah di dunia dan di akhirat insya-Allah. Tuan-tuan dan puan-puan sidang hadirin dan hadirat rahimakumullah, saya pada malam ini telah diminta untuk membicarakan sebuah ataupun suatu tajuk yang berat, suatu tajuk yang besar, yaitu tentang wali, yaitu tentang wali Allah. Sebelum kita bicarakan atau kita menjawab soalan apakah masih berpeluang untuk menjadi wali Allah, apakah pada masa sekarang ni peluang untuk menjadi wali Allah masih terbuka ataupun tidak, ataupun pintu untuk menjadi wali Allah itu sudah tertutup. Kalau masih terbuka, di mana kita nak dapat form untuk kita mohon jawatan wali? Apakah pula kelulusan yang perlu ada bagi seseorang untuk menjadi wali? Apa kepakaran yang perlu dia ada? Berapa lama pengalaman untuk memohon jadi wali? Kemudian ada pula kita kadang-kadang dengar ada orang mengatakan orang ni suku-suku wali. Ada orang kata dia ni setengah-setengah wali, separuh-separuh wali. Ada orang pula kata dia ni wali 3 suku. Ada suku wali, ada setengah wali, ada wali 3 suku, ada komplit wali. Dan saya tadi telah dengar, mungkin kita sama-sama juga telah dengar pengacara majlis mengatakan apa? Tidak mengenal wali, melainkan wali. Tidak akan mengenal wali, melainkan wali. Jadi siapa pula yang beri title dia ni suku-suku wali, setengah-setengah wali, wali 3 suku? Siapa yang beri title? Apakah orang tu raja wali? Ini kalau jadi raja wali itu lagi bahaya. Sebab raja wali ni ada 2 makna. Satu makna dia ketua wali lah. Lagi satu raja wali tu
Burung elang pun ada orang sebut Raja Wali. Ni yang selalu banyak orang kena sambar terus. Jadi ini kita kena waspadalah. Kita kena waspada. Terutama bagi orang-orang yang mengaku dirinya itu adalah wali. Kuwali. Jadi jangan termasuk kuali. Dia orang mengaku dia itu wali. Apa makna wali? Wali ini sebenarnya mempunyai beberapa makna. Wali ini ada beberapa makna. Di antara makna wali ialah pelindung. Pelindung, pemelihara. Sebab itu bapa kepada anak perempuan dia disebut wali. Datuk dia pun disebut wali. Adik-beradik lelaki kepada adik perempuan pun disebut wali. Sebab mereka itulah sebagai pelindung kepada anak perempuan dia ataupun keluarga perempuan dia. Itu wali. Di negara jiran kita Indonesia, ketua sesebuah negara, sebuah kampung tu pun disebut wali. Wali kota. Wali kota. Kat satu kota tu ada AP dia, ada wakil rakyat dia, ada gubernur dia. Mereka tu juga disebut wali. Wali kota. Dan terkenal sampai sekarang ni ada 9 wali. Itu pada masa dahululah orang sebut wali Songo. Songo tu maknanya 9 lah. Wali 9. Sebab mereka ni menjaga 9 daerah. Itu wali. Dan ada wali juga bererti orang yang dekat, orang yang hampir, yang dekat dengan kita juga disebut wali. Jadi orang yang dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala juga disebut wali. Orang yang menjaga agama Allah Subhanahu Wa Taala juga disebut wali. Dan Allah pun disebut wali. Kita kalau baca Asmaul Husna, salah satu nama Allah Subhanahu Wa Taala yang 99 itu adalah Al-Wali. Jadi Allah juga adalah wali. Sebab itu kalau ada orang yang mengatakan atau menanya kepada kita, di antara darjat Nabi dengan darjat wali ni, mana lebih tinggi? Di antara darjat seorang menjadi Nabi dan Rasul dengan darjat wali, mana lebih tinggi? Kini kita kata darjat Nabi dan Rasul, dia kata ada. Ini darjat wali lagi tinggi. Darjat wali lebih tinggi. Kita kata awak yang main-main ni, mana ada orang lebih tinggi daripada Nabi dan Rasul? Itu orang lah. Tapi dia tanya darjat. Sebab yang paling tinggi itu adalah Al-Wali. Siapa Al-Wali? Allah. Allah lah yang paling tinggi. Jadi pertanyaan itu harus kita fahamilah maksud dia tu. Al-Wali adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala biasa menegaskan dalam Al-Quranul Karim, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur walladzina kafaru awliya'uhumut taghut yukhrijunahum minan nuri ilaz zulumat ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Pertama, tuan-tuan dan puan-puan, ni malam ni dia punya bentuk tak bentuk syarahan. Ni perlu kita faham lah. Kalau syarahan tu mesti macam apa ni, bergegar-gegar sikit lah. Sebab saya diminta untuk menerangkan ni masih ada peluang nak jadi wali tak. Jadi ni merupakan taklimat. Jadi lain bentuk dia. Jadi saya minta maaf lah kalau siapa ada ingin syarahan kubah-kubah, saya malam ni tak begitulah. Sebab ini lebih banyak kepada berbentuk maklumat, berbentuk ilmiah. Jadi dia bukan untuk bangkitkan semangat untuk berkubah-kubah dan sebagainya. Jadi saya minta maaf lah. Apa yang paling penting, mudah-mudahan kita dapat ilmu yang bermanfaat insya-Allah, dan mudah-mudahan kita termasuk dari kalangan para wali Allah Subhanahu Wa Taala. Dan jangan kita kata rupa macam saya ni boleh ke jadi wali?
Allah tak tengok rupa kita. Innallaha la yanzuru ila suwarikum. Allah tidak melihat kepada muka kamu. Allah tidak melihat kepada bentuk rupa kamu, semua Allah tak lihat. Allah tidak lihat kepada bentuk jasad kita ni, semua Allah tak lihat. Apa yang dilihat oleh Allah Subhanahu Wa Taala, Allah melihat kepada niat kita dan amalan kita. Allah melihat kepada hati kita dan amalan kita. Jadi jangan kita kata rupa macam saya ni boleh ke jadi wali? Tak penting rupa. Nak jadi wali, malaikat tak tengok rupa. Rupa tak termasuk. Orang layak tak layak. Jadi tak perlu nak berias muka cantik-cantik ke, tak perlu nak pergi surgery muka ke, ni semua tak perlu. Yang penting kita harus perhatikan hati kita dan amal kita. Kita balik kepada pembicaraan kita tadi. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, Allahu waliyul ladina amanu. Allah lah yang menjadi wali. Allahu wali. Allah lah yang menjadi wali bagi siapa? Alladzina amanu, bagi orang-orang yang telah beriman kepada Allah. Jadi Allah tegaskan dalam ayat ni, Allah sebagai wali. Apa makna wali di sini? Sebagai pelindung, sebagai pemelihara, sebagai suatu yang dekat, yang akan menjaga. Kepada siapa? Alladzina amanu, orang-orang yang beriman kepada Allah. Jadi Allah lah yang akan melindungi mereka. Melindungi mereka daripada apa? Yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Allah Subhanahu Wa Taala akan melindungi mereka, akan mengeluarkan mereka, orang yang beriman tadi, daripada kegelapan, daripada kekufuran, daripada kejahilan, daripada kesesatan, ilan nur, kepada cahaya. Jadi ini perlu kita faham. Sebab kadang-kadang bila seperti kita lihat saudara-saudara kita seperti di Afghanistan, di Palestin, di Iraq sekarang ni, yang ramai orang-orang Islam, bila kita sebutkan Allah memelihara orang-orang mukmin, kenapa pula mereka ni tak dipelihara daripada musuh-musuh mereka? Mungkin kita terfikir begitulah. Apa yang paling penting bagi kita harus kita ingat, hidup dan mati ni bukan suatu perkara yang penting. Bukan maknanya bila satu orang tu mati, Allah tak jaga dia, Allah tak sayangkan dia, Allah tak pelihara dia. Bukan demikian. Mati sebenarnya bukanlah satu perkara habis riwayat satu orang. Tidak begitu. Jangan kita rasakan bila satu orang itu mati dah habis cerita dia. Tidak. Mati sebenarnya adalah satu perpindahan daripada satu alam ke satu alam yang lain. Dan bagi orang mukmin yang beriman kepada Allah, yang beramal saleh, mati itu sebenarnya adalah satu rehat, kerehatan bagi mereka. Saya ambil satu contoh ni sebelum kita bicarakan lanjutnya, supaya kita faham benar-benar. Jangan sampai kita kata kenapa Tuhan tak tolonglah orang-orang beriman, kenapa sampai mati begitu, terkorban. Mereka tu mati syahid. Dan pahala orang yang mati syahid itu besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sampai Allah biasa menegaskan, jangan kamu rasa mereka tu mati, mereka tu hidup, cuma kamu tak perasan. Ni kita sebut mati ni sikit. Satu masa Nabi Ibrahim AS, ini supaya kita faham benar-benar maksud mati. Nabi Ibrahim AS didatangi oleh Malakul Maut, malaikat Israel. Jadi bila Malakul Maut ni datang kepada Nabi Ibrahim AS, Nabi Ibrahim tanya, apa hajat kamu datang? Kenapa kamu datang sini saya? Biasalah kita fahamlah, kalau satu lembaga datang memperkenalkan dia Malakul Maut kepada kita, Malaikat Maut, kita fahamlah, dia tak akan nak tagih hutang. Betul? Dia tak akan minta yang lain kepada kita. Apa yang diminta? Penyerahan nyawa. Jadi Nabi Ibrahim tanya, kenapa kamu datang jumpa saya? Malakul Maut mengatakan, saya datang ni nak cabut nyawamu, nak matikan kamu lah maksudnya. Nabi Ibrahim tanya kepada Malakul Maut,
kamu ni tahu tak siapa saya? Kata malakul maut, saya tahu kamu ni adalah Khalilullah. Khalil tu makna kekasih Allah. Tu Khalil, kekasih Allah, orang yang dekat kepada Allah. Nabi Ibrahim tanya kepada malakul maut, adakah pernah tak berlaku seorang kekasih hendak mematikan kekasihnya? Ada tak kekasih nak matikan kekasih ni? Sudah tentu tak ada lah. Kekasih selalu akan memelihara kekasih dia, akan terus hidup. Jadi kalau kamu tahu saya ni kekasih Allah, takkan saya nak dimatikan oleh Tuhan. Itu maksud dia. Macam mana kamu nak matikan saya, sedangkan saya kekasih Allah? Jadi malakul maut ni tak tahu apa nak jawab. Dia tanya, ya Allah, ya Tuhanku, bagaimana ni saya nak hadapi? Bagaimana persoalan ni sekarang? Allah mengatakan kepada malakul maut, jawab pertanyaan kekasihku. Tanya pada dia, ada tak kekasih tidak rindu bertemu dengan kekasihnya? Pernah tak kekasih tak pernah ada perasaan rindu nak jumpa kekasihnya? Setiap kekasih itu rindu nak jumpa kekasih. Jadi kalaulah Nabi Ibrahim itu kekasih Allah, dah tentu dia rindu nak jumpa Allah. Dalam dunia tak boleh jumpa Allah, mesti tinggalkan dunia ni. Jadi bila Nabi Ibrahim dapat confirm macam tu, oh, sekarang ni sebenarnya bukanlah mati habis cerita, tapi mati ni jumpa kekasih. Okey, saya rela. Kalau kita dapat berbual macam tu dulu dengan malakul maut, bagus juga. Kalau dia datang, Assalamualaikum, kita menjawab, Waalaikumsalam, apa hal ni? Saya ni malakul maut. Ya, apa nak? Apa hajat awak? Saya rasa saya tak ada hutang apa-apa pun dengan awak. Apa hajat awak? Saya datang nak cabut nyawa. Kita boleh dialog dulu dengan dia. Alhamdulillah, awak akan bertemu kekasih awak. Alhamdulillah, subhanallah. Kalaulah dapat berbual macam tu, insyaAllah. Jadi sebab itu masyarakat kita pun bila mendengar orang meninggal dunia, kita selalu kata apa? Jangan kata orang tu mati. Tak baik, jangan kata mati. Apa dikatakan? Meninggal. Apa yang ditinggalkan? Meninggalkan dunia. Dia meninggal dunia. Bila dia tinggalkan dunia, mana dia pergi? Mana dia pergi? Kembali ke rahmatullah. Kembali. Dia baliklah sebenarnya. Kembali ke rahmatillah. Jadi bukan mati habis cerita, dia balik. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita ni adalah milik Allah dan kita akan balik kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi jangan kita salah anggap bila ramai orang Islam yang terbunuh misalnya, orang Islam yang mati misalnya, kenapa Allah tak tolong? Kenapa Allah tak bantu? Jangan kita salah mengerti soal hidup dan mati itu. Baik, sekarang kita bicarakan tentang apa maksud Allah Subhanahu wa taala sebagai pelindung, pemelihara. Allah menegaskan Allah lah sebagai wali dan pelindung bagi orang-orang yang beriman. Yukhrijuhum minaz zulumat. Allah lah yang akan mengeluarkan mereka daripada kegelapan. Kegelapan kekufuran, kegelapan kefasikan, kegelapan kejahilan. Allah akan keluarkan orang-orang yang beriman dari kemana? Ilan nur, kepada cahaya, iaitu kepada keimanan, kepada kepakaran, kepada ilmu pengetahuan, kepada kecemerlangan. Itu an-nur. Dengan ayat ini menerangkan kepada kita, umat Islam tidak akan dapat merubah keadaan mereka. Umat Islam tidak akan dapat mengeluarkan diri mereka daripada kejahilan, daripada kebodohan, daripada apa saja masalah yang dihadapi, kalau Allah tidak mengeluarkan mereka. Jadi apa yang penting bagi kita ni sekarang, kita hendaklah berusaha berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah mengeluarkan kita daripada kegelapan tadi, daripada masalah yang kita hadapi. Sebab tidak ada siapa yang berkuasa melainkan Allah. Apa yang penting bagi kita harap adalah an-nur, cahaya. Kenapa? Sebab kita ni asalnya dijadikan dari cahaya.
Kita ni asalnya dijadikan daripada cahaya. Sebab itu bila beruduk pun, uduk yang kita lakukan tadi, hendaklah kita usahakan uduk yang bercahaya. Biasa sahabat tanya pada Rasulullah SAW, ya Rasulullah, bagaimana Tuhan boleh mengenal umat Islam yang akan datang, sedangkan Tuhan tak pernah jumpa mereka? Rasulullah mengatakan daripada cahaya uduk. Jadi uduk ini ada cahaya. Ibadat yang kita lakukan ada cahaya, an-nur. Ini yang perlu ada pada kita. Baik. Kemudian Allah tegaskan, orang-orang kafir pun ada wali. Walladzina kafaru awliya'uhumut taghut. Orang kafir pun ada pelindung. Orang kafir pun ada pemimpin. Tetapi siapa pemimpin mereka? At-taghut, yaitu syaitan. Ini Allah sendiri tegaskan. Apa yang akan dilakukan oleh syaitan pada mereka? Yukhrijunahum minan nur ila zulumat. Orang-orang kafir ini akan dikeluarkan oleh syaitan tadi daripada cahaya kepada kegelapan. Ini orang-orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu mereka makin lama, walaupun kita nampak daripada segi keduniaan mereka semacam pakar daripada segi keduniaan, tetapi mereka makin lama ilmu mereka tu menggelapkan mereka. Menggelapkan tentang apa? Tentang arah tuju mereka. Kenapa mereka ada di dunia ni? Kemana mereka akan pergi setelah habis riwayat mereka di dunia? Mereka tak tahu. Mereka dalam kegelapan. Mereka rasakan hidup semata-mata di dunia inilah hidup. Tak ada hidup selain dunia ni lagi. Kesenangan hanya kesenangan dunia ni lah. Tidak ada kesenangan selain daripada kesenangan dunia ni. Jadi mereka tu sebenarnya dalam kegelapan. Sebab itu kalau kita lihat orang-orang yang sudah terpengaruh jiwa mereka dengan harta kekayaan, dengan pangkat, kita akan lihat keadaan hidup mereka. Walaupun mereka tu punya harta yang banyak, jiwa mereka tak tenang, jiwa mereka tak tenteram. Berapa ramai mereka di kalangan mereka yang jadi penagih arak, menjadi penagih judi, dan macam-macam kerosakan yang mereka lakukan. Kenapa? Sebab mereka berada dalam kegelapan. Jiwa mereka tak tenteram. Kenapa jadi demikian? Sebab mereka telah menjadikan syaitan sebagai pemimpin mereka, sebagai wali mereka. Ini Allah Subhanahu wa taala tegaskan. Dan Allah tegaskan di akhir ayat tu, ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Dan mereka itulah kata Allah yang akan dimasukkan dalam neraka, dan mereka akan kekal di dalamnya. Jadi sebab itu bagi kita sekalian, apa yang paling penting bagi kita, kita harus faham siapa yang harus menjadi wali kita. Siapa yang kita perlu jadikan wali. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala pun biasa mengajar kita dalam surah Al-Baqarah, anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Engkaulah ya Allah sebagai wali kami, pelindung kami, dan berikanlah kami kemenangan terhadap orang-orang yang kafir. Ini Allah Subhanahu wa taala yang mengajar doa ni kepada kita sekalian. Jadi bila kita dah faham keadaan ni, bahasa ni yang perlu kita faham dahulu adalah segi bahasa. Jadi wali berarti adalah pelindung, pemelihara, sesuatu yang dekat kepada kita. Inilah wali. Jadi bila seorang yang beriman kepada Allah, kemudian dia jaga agama dia, dia jaga ibadah dia, maknanya dia bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, berarti Allah nanti akan jaga dia, Allah akan pelihara dia. Jadi dia pada mulanya menjadi wali Allah, kemudian Allah pun akan jadi wali kepada dia. Jadi dia ada dua hala hubungan tu. Sebab itu Al-Imam Ibn Hajar dalam kitab Fathul Bari menegaskan, al-murad bi wali, yang dikendaki dengan maksud wali Allah, ialah dia kata yang pertama sekali biwalillah, al-murad biwalillah, yang dikendaki dengan wali Allah ialah al-alim billah, orang yang mengenal Allah. Itu yang pertama. Jadi bila kita nak kenal satu orang ni, ini wali Allah ke bukan,
kita harus lihat apakah orang ini mengenal Allah, maknanya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala ataupun tidak. Jadi pertama sekali dia mesti mengenal siapa yang disembah, siapa yang jadikan dia, kemana dia akan pergi setelah dia tinggalkan dunia ini. Bila dia kenal itu semua, berarti dia dah ada ciri wali Allah yang pertama. Dia sudah mengenal Allah. Mengenal Allah ni bukan maknanya kenal macam kita kata kenal satu orang segi nama. Banyak orang dalam dunia ni kita kenal. Yasir Arafat, saya rasa ramai kita kenal. Saddam Hussein, ramai kita kenal. Betul? Kenal rupa dia, kenal nama dia. Tapi dia tak kenal kita. Begitu juga tentang Allah. Ramai orang boleh sebut nama Allah. Kadang-kadang kita tanya dengan teman-teman kita yang bukan Islam, siapa yang turunkan hujan? Dia kata Tuhan Allah. Dia pun boleh sebut nama Allah. Tapi bukan maknanya bila tahu nama, benar-benar dia kenal. Ramai orang kita tahu muka dia, tahu nama dia, tapi kita tak kenal dia. Yang paling pelik, kadang-kadang dah tinggal serumah, sebumbung, 20 tahun dah kahwin dah, tapi pun tak kenal-kenal juga. Kita dah kahwin 20 tahun, awak masih tak faham-faham saya lagi. Itu maknanya belum kenal. Ini yang pelik bin ajaib ni. Macam mana tinggal sebumbung tak kenal-kenal? Kadang yang lebih kenal mana? Orang dekat pulau pula dia boleh kenal. Ini yang lagi pelik lagi. Macam mana jumpa sekali boleh kenal, dah jumpa berpuluh tahun tak kenal? Ini mungkin ada lain bab nanti kita akan bicara lah. Tentang kenal. Kadang-kadang ada kawan kita beritahu, kenal-kenal lah, ni sahabat saya ni, kenal-kenal kita, selamat berkenalan. Tapi setakat itu saja. Kita tidak kenal secara mendalam. Begitu juga seorang dengan Tuhan. Kadang-kadang ada orang kenal Allah tu daripada segi apa? Sifat-sifat Allah, sifat 20 yang wajib, sifat 20 yang mustahil, sifat harus, setakat itu saja. Tidak lebih daripada itu. Ada orang kenal Allah dengan Asmaul Husna, hafal 99 Asmaul Husna, dibaca, diulang selalu, tetapi hakikat ketuhanan dia tak kenal. Antara hubungan dia dengan Tuhan dia tak kenal. Tak boleh lah. Jadi mesti dia kenal benar-benar. Ini di antara kitab yang memperkenalkan untuk memudahkan kita kenal. Tapi ini kita kena cari guru yang faham lah untuk menyampaikan, mengajar. Di antara kitab yang memperkenalkan kita tu jalan untuk makrifat kepada Allah antara hamba dengan Tuhan tu, di antara kitab yang ada sekarang yang diterjemah lah kitab Hikam Ibn Athaillah. Ni tapi kena ada guru yang faham benar, yang ada syarah dia semualah. Kalau tidak kita takut bimbang, sebab kitab ni dia banyak membicarakan soal yang abstrak. Ni kitab Hikam Ibn Athaillah. Begitulah satu kitab sekarang pun ada terjemahan dia, Sirrul Asrar, The Secret of Secret, rahsia dari segala rahsia. Itu pun ada terjemahan sekarang oleh Syekh Abdul Qadir Jailani. Tapi itu pun kena carilah guru yang faham. Ini kalau kita nak pelajari tentang bagaimana kita dapat memahami kedudukan kita dengan Tuhan. InsyaAllah. Baik. Kemudian, jadi yang pertama, orang yang layak menjadi wali Allah itu adalah al-alim billahi ta'ala. Kemudian dia kata lagi al-muwazib ala ta'atih, dan orang yang tekun dalam beribadat kepada Allah. Orang yang tekun dalam beribadat kepada Allah. Jadi tidak boleh kita ukur wali itu daripada segi perkara-perkara yang luar biasa. Jangan kita nampak satu orang boleh terbang di angkasa misalnya, boleh jalan di atas air, kita kata dia ni wali Allah. Syaitan pun boleh terbang juga. Ahli sihir sekarang kita tengok banyak boleh terbang di udara, boleh jalan atas air. Sekarang kita tak perlu susah untuk belajar ilmu jalan atas air lah. Kapal pun dah ada, sampan dah ada, dah tak perlulah. Kalau nak zikir banyak-banyak kerana nak terbang dekat udara, saya rasa
rugi. Awak ada lebih kurang $100-200 dah boleh terbang di angkasa sekarang. Beli tiket saya kalau terbang, InsyaAllah. Jadi tak payah sayang zikir yang sepatutnya jadi bekal ke akhirat tu, awak dah gunakan untuk dunia. Nanti akhirat zero, tak ada apa-apa. Jadi ibadat menjadi bekal akhirat, jangan minta untuk dunia. Dunia, okey, kita boleh dapat di dunia, boleh usaha di dunia insya-Allah. Sebab itu Syekh Imam Al-Junaid Al-Baghdadi biasa menegaskan, bila kamu melihat orang yang terbang di angkasa ataupun boleh jalan di atas air, jangan kamu rasa dia wali Allah. Sebab syaitan pun boleh lakukan demikian. Yang penting harus kamu lihat ketekunan dia dalam ibadat kepada Allah, istiqamah dalam ibadat kepada Allah, bertakwa kepada Allah. Itu dia wali Allah. Bukan daripada segi perkara-perkara pelik yang kamu dapat lihat. Kemudian dia katakan lagi, al-mukhlis fi ibadati, dan orang yang ikhlas dalam beribadat kepada Allah. Inilah ciri-ciri wali Allah. Jadi yang pertama, orang yang kenal kepada Allah, orang yang kenal siapa Tuhannya. Kenal bererti kenal sebenar-benar kenal. Kadang-kadang satu orang sembahyang, dia kata Allahu Akbar. Makna Allahu Akbar tu Allah Maha Agung, Allah Maha Besar. Tapi dalam diri dia, dia rasa dirinya yang besar. Itu tak kenal Allah sebenarnya. Dia baca Subhanallah Azim, Subhanallah Azim, Subhanallah Azim, Maha Suci Allah yang Maha Agung. Tapi sebenarnya dalam hati dia, bukan Allah yang suci. Siapa yang suci? Dirinya yang suci. Sebab itu dah habis zikir 1,000 ke 10,000. Kalau ada orang katalah caci dia ke maki dia, dia tak tahu siapa saya. Saya baru zikir 10,000, kena balak nanti baru tahu. Jadi awak rasa awak yang suci, bukan Tuhan yang suci. Jadi ini yang perlu kita sama-sama faham. Kemudian setelah kita tahu sedikit sebanyak tentang ciri-ciri wali Allah ini, sekarang kita kemukakan soalan yang kita jadikan tajuk. Sebab saya pandang masa kita ni nampak terbatas benar. Apakah masih berpeluang menjadi wali Allah? Untuk menjawab soalan ni, kita timbulkan satu soalan dulu. Bagaimana satu orang boleh jadi wali? Ada peluang atau tidak? Saya rasa kita jangan jawab dulu. Kita timbulkan lagi satu soalan dulu. Macam mana cara boleh jadi wali? Satu orang tu boleh jadi wali Allah macam mana? Kemana keadaan dia? Bila masa dia boleh jadi wali? Pertama sekali, seseorang itu boleh menjadi wali Allah Subhanahu wa ta'ala adalah dengan kurnia Allah. Bila Allah nak kurniakan, tak kira siapa, dia boleh jadi wali. Bila Allah nak beri, ini Allah maha mengetahui siapa yang layak untuk menjadi wali. Walaupun latar belakang dia mula-mula jahat misalnya, nakal, itu kita tak boleh jadikan alasan dia tak boleh jadi wali. Kita ambil satu contoh yang paling jelas terang. Sahabat Rasulullah SAW, di antaranya Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Sayyidina Umar ibn al-Khattab ni, sebelum dia menganut agama Islam, dia adalah salah seorang yang keras menentang ajaran Islam. Dialah yang keras menentang Rasulullah SAW. Ni Umar ibn al-Khattab. Pernah adik Sayyidina Umar dan ipar dia tu dipukul oleh Sayyidina Umar sebab didapati mereka menganut agama Islam. Dan Umar inilah yang pernah berkata, saya akan penggal kepala Muhammad. Ini Umar ibn al-Khattab. Jadi kita tahu perwatakan dia begitu keras terhadap Islam. Tapi bila dia masuk Islam, keadaan dia sudah berubah. Sampai Rasulullah SAW biasa menegaskan, kalau Umar melalui satu lorong, satu jalan, syaitan tak ada kat lorong tu. Syaitan tak boleh bertembung dengan Umar.
Umar jalan satu jalan, syaitan semua tutup tingkap pintu. Tak boleh bertembung dengan Umar. Begitu kehebatan Sayyidina Umar. Tapi dahulunya dia seorang yang jahat. Bila Allah nak pilih. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala menegaskan dalam Al-Quran, Allahu yajtabi ilaihi man yasha'u wa yahdi ilaihi man yunib. Di dalam Al-Quran, yaitu surah Asy-Syura. Allah menegaskan, Allah lah yang memilih. Allah Subhanahu wa taala yang menarik sesiapa yang Allah hendak kepada agama Allah. Dan Allah lah yang akan memberi hidayat kepada siapa yang Allah kehendaki, yaitu orang-orang yang bertaubat kepada Allah. Jadi maknanya, siapa yang ada keinginan untuk kembali ke pangkal jalan, untuk mencari kebenaran, Allah Subhanahu wa taala akan bantu mereka. Jadi Allah yang pilih, tak kira siapa. Jadi kita tak boleh cakap seperti saya katakan pada awal tadi, muka dia ni nak jadi wali, muka macam dia ni nak jadi wali. Allah tidak melihat muka. Allah tidak melihat perkara latar belakang yang dahulu. Kalau awak atau seorang telah bertaubat kepada Allah, telah mencari kebenaran, Allah Subhanahu wa taala akan kurniakan kepada dia. Jadi siapa yang Allah nak pilih itu bebas. Dan kita tak boleh cakap, apa pasal dia ni yang Allah pilih, bukan saya ni. Allah yang lebih tahu. Inilah yang menjadi masalah. Bila timbul hasad dengki ni yang harus kita jaga. Sebab hasad dengki inilah merupakan penyakit di antara penyakit hati yang paling bahaya. Iblis menjadi terkutuk bila dia dengki, bila dia tak puas hati. Apabila Allah Subhanahu wa taala memuliakan Nabi Adam alaihissalam, itulah dia terus berazam untuk menyesatkan anak cucu Nabi Adam alaihissalam. Kita tak pernah kenal pun iblis ni, tak pernah jumpa pun syaitan, betul? Tak tahulah kalau tuan-tuan pernah jumpa iblis ke. Kita tak pernah jumpa dia. Apakah lagi nak ada musuh ke, nak ada kes dengan dia, kita pun tak pernah berurusan dengan iblis. Tapi dia dah berazam untuk menyesatkan anak cucu Adam alaihissalam. Kita mesti nak buat persiapan. Kita mesti nak berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala daripada tipu daya syaitan. Jadi kita perlu berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan Allah memilih kita dari kalangan orang-orang yang menjadi wali Allah, insya-Allah. Kemudian, jadi satu orang yang Allah pilih, ini satu golongan. Lagi satu boleh jadi wali Allah dengan usaha. Dengan usaha seseorang, dia boleh jadi wali Allah. Seperti Allah Subhanahu wa taala menegaskan dalam sebuah hadis kursi yang sahih yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu hadis itu di antara yang berbunyi, man ada li waliyan faqad azantu bil harb wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi wa ma yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah. فإذا أحببت كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها وإن سألني أعطيته ولئن استعاذني لأعيذنه. Rawahul Bukhari. Di antara maksud hadis ini ialah, pertama Allah tegaskan, man ada li waliyan, siapa saja yang cuba memusuhi, siapa saja yang cuba memusuhi wali-waliku, kata Allah, faqad azantu bil harb, aku isytiharkan perang dengan dia. Jadi siapa yang cuba memusuhi wali Allah, Allah pun jadi musuh kepada orang tu. Jadi dengan sini bererti kita ni umat Islam, orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, orang yang bertakwa kepada Allah, kalau ada siapa saja yang cuba memusuhi kita, dengan sendirinya, secara otomatik Allah akan jadi musuh orang tu.
Siapa yang benci kepada orang-orang yang bertakwa kepada Allah, Allah pun isytiharkan benci pada orang itu. Kalau ada orang yang cuba menyakiti orang-orang yang bertakwa kepada Allah, Allah juga akan menyakiti orang itu. Jadi kita tak perlu nak doa-doa lah. Ya Allah, ya Tuanku, sebagaimana dia telah lukakan hatiku, kau lukakanlah juga hati dia. Janganlah. Sebab wali ni orang baik-baik. Allah tegaskan dalam surah Al-Furqan, wa ibadur rahman alladzina yamshuna 'alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Ini di antara ciri wali Allah. Hamba-hamba Allah yang bersifat Ar-Rahman itu, kata Allah, apabila mereka berjalan di atas muka bumi ini, yamshuna 'alal ardi hauna, mereka jalan di atas muka bumi dengan merendahkan diri, rendah hati, tidak sombong. Ini wali Allah. Kemudian kalau ada orang yang cuba ganggu mereka, cuba nak bodoh-bodohkan mereka, cuba cerca, maki, hamun mereka, wali ini tidak sekali-kali membalas dengan kata-kata yang tak baik. Tapi dia kata apa? Salamah. Saya doakan awak selamat. Asal bahagialah. Ni selalu orang kata, apalah asal dia bahagialah. InsyaAllah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, ini sebagai riadah. Al-Imam Ibnul Arabi biasa menegaskan, awak kalau nak jadi wali Allah ni, awak tingkat pertama awak mesti nak riadah, latih dulu diri. Di antaranya, kalau ada orang yang maki hamun awak, tiba-tiba dia maki, kita pun tak tahu apa asal dia maki hamun kita. Dia dah maki hamun, biarkan, kasih dia puas. Sebab manusia ni selagi dia belum luah, nanti melilit-lilit, biarkan, kasih dia puas. Dah habis dah cakap, dia tanya, ada lagi apa-apa nak cakap? Kalau dia kata, dah, saya dah puas. Okay. Sekarang awak baliklah dengan tenang, jangan bimbang. Semua dosa awak tadi yang maki hamun saya, semua saya dah maafkan. Semua yang awak maki hamun saya, semua saya dah maafkan. Baliklah dengan tenang. Boleh? InsyaAllah. Kalau ada orang yang mengumpat awak, mengata awak, mengumpat awak di belakang awak, tiba-tiba awak tahu dia mengumpat, awak berikan hadiah. Berikan hadiah. Beritahu dia, ini hadiah dari saya. Kalau dia tanya, ini hadiah apa ni? Saya belum hari jadi, belum apa, hadiah apa? Sebab awak sudi memberi pahala awak pada saya. Pahala apa yang saya dah beri? Maklumlah awak dah umpat saya. Sebab siapa mengumpat, nanti pahalanya orang yang diumpat dapat. Jadi kerana awak sudi beri pahala itu, inilah hadiah. Besok umpat-umpat lagi lah. Nanti saya beri hadiah lagi, InsyaAllah. Boleh? Boleh? Macam tak boleh. Jadi ini ya, Imam Ibn Arabi kata, awak perlu peringkat awal ni riadah, latih dulu diri kita. Mesti kita dah baik, hablum minallah dah okey, dah baik, hablum minan nas mesti ada juga. Hubungan baik dengan semua masyarakat mesti nak ada. Sebab kita ni sebagai wali, dia kata kita ni sebagai pelindung. Sebagai pelindung, bukan sebagai perosak. Jadi kalau ada orang yang tak baik, kita harus berusaha untuk baikkan dia, bukan doa supaya dia binasa. Tak boleh. Kita lihat saja Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila orang musyrikin lontar Nabi dengan batu semua, malaikat turun tanya, ya Rasulullah, mau tak kita angkat bukit ni hempas pada mereka? Rasulullah kata, jangan. Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berilah pengampunan kepada kaumku, sebab mereka tak tahu. Mereka tak tahu apa yang saya sampaikan. Mereka tak kenal siapa saya. Ampunkan mereka. Kalau mereka ni tak beriman, saya harap anak cucu mereka akan beriman. Ini pandangan Rasulullah SAW positif. Kalau mereka tak baik pun tak apalah, mudah-mudahan anak cucu mereka akan baiklah. Ini wali. Tapi kalau ada orang sakitkan hati, tak lama kenalah dia, tengoklah telungkuplah dia. Ini macam mana nak jadi wali? Sebab wali itu pelindung, pemelihara, penjaga. Ini yang perlu kita faham. Sebab itu Al-Imam Ibn Athaillah Al-Iskandari dalam kitab Hikam dia, pernah dia kata, kalau kita ingin mendapat
kurnia yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala, hendaklah kita contohi sifat-sifat Allah yang mulia. Kalau kita ingin mendapat rahmat Allah, kasih sayang Allah, awak mesti bersifat kasih sayang dengan manusia. Kalau awak ingin mendapat pengampunan dari Allah, awak hendaklah juga senang memberi maaf. Kalau awak ingin mendapatkan kurnia daripada Allah yang besar, awak pun hendaklah suka derma, suka beri kurnia kepada orang lain. Baru sesuailah tu. Kurnia dari Allah awak hendak, rahmat dari Allah awak hendak, kasih sayang Allah awak hendak, tapi awak sendiri tak bersifat kasih sayang. Macam mana? Jadi ini mesti ada. InsyaAllah lah, kita cuba, kita berdoa. InsyaAllah, jangan kata tak boleh. InsyaAllah boleh. Selalu kita dengar kadang buka TV, kita boleh. InsyaAllah kita boleh. Baik. Memerangi mereka. Jadi kita tak perlu bimbang, Allah akan pelihara kita. Kemudian Allah tegaskan lagi dalam hadis kursi ini, tidak ada suatu amalan yang paling disukai oleh Allah yang dilakukan oleh setiap hamba, melainkan hamba itu menjaga, melaksanakan kewajipan dia dengan baik. Setiap amalan fardu ni kita kena jaga dengan sebaik-baiknya. Kalau sembahyang misalnya, sembahyang fardu tu laksanakan dengan baik. Kalau kita dapat bangun tahajud pukul 3 pagi terus sampai subuh, alhamdulillah, itu sangat baik. Kalau kita dapat bangun pukul 3 pagi tahajud, 4 pagi tidur, 4:30 atau pukul 5 bangun balik, terus sambung lagi sampai subuh, alhamdulillah. Tapi kalau kita bangun pukul 3 pagi, dapat tahajud, qiyamul lail, 3:30 tidur, terus jud sampai pukul 8, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ini kenapa awak pagi-pagi dah datang masjid? Saya dah bayar, ada masjid, sengaja kenakan bayar. Siapa nak ikuti qiyamul lail, ada bayaran $5. Besok pagi lepas subuh, ada sarapan istimewa. Ada masjid kenakan bayaran. Kenapa? Sebab bila dah bayar tu, tak pergi dah bayar ni. Bukan apa-apa. Jadi awak punya pergi ni kena lillahi ta'ala ke lil dah kena bayar. Ni kena jaga. Dan ada pula memang ada siapkan sarapan istimewa. Awak datang pagi ni kenapa? Disarapan ke lil apa? Ni kita kena jaga baik-baik. Jadi bila kita nak laksanakan suatu ibadah, laksanakan yang wajib dulu. Saya misalnya satu orang mengatakan saya nak i'tikaf di masjid. I'tikaf baik, amalan sunat. Tapi bila awak terus i'tikaf, ni kerja awak macam mana pula? Awak cari nafkah ni wajib. Menjaga anak isteri awak wajib. Macam mana? Jangan sampai awak buat yang sunat, yang wajib awak abaikan. Tak boleh. Mesti laksanakan pertama sekali yang fardu, yang wajib, laksanakan dengan betul. Sembahyang, puasa, ibadah-ibadah yang lain, laksanakan dengan sempurna. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menegaskan lagi, wa ma yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, dan hamba-Ku, kata Allah, akan terus mendekatkan diri mereka kepada Aku dengan apa? Mengerjakan amalan-amalan yang sunat. Ini sebagai tambahan. Sebab tuan-tuan dan puan-puan sedang hadirin hadirat, amalan sunat ni jangan kita pandang dia tu tak penting tau. Ni sunat aja, tak buat pun tak apa. Cuma sunat aja. Buat dapat pahala, tak buat tak ada apa. Sebenarnya amalan sunat ini adalah amalan penting. Hanya Rasulullah SAW tak mewajibkan kita, sebab Rasulullah kesian kita, takut kita terlampau susah, berat nak buat. Sebab itu dia tak mewajibkan. Tapi ini penting. Saya ambil contoh paling senang lah. Begini, kita kalau lapar, bila dihidangkan makan, bagi orang kita lah, orang Singapura ni, makanan yang wajib lah, makanan utama dia. Makanan wajib tu apa? Nasi. Itu makanan wajib dia. Ni nasi. Ada tempat makanan utama dia adalah roti, tepung, gandum. Kita adalah nasi. Okey.
Nasi itu adalah yang wajib. Sunat dia apa? Lauk pauk dia, itu yang sunat. Sayur-sayur dia, ini semua yang sunat. Sambal dia, itu yang sunat. Awak kalau makan nasi, yang wajib aja diletakkan. Jangan letak lauk pauk semua. Macam mana? Awak pun kurang selera. Lauk pauk ni kadang-kadang lebih lagi selera bila dia punya cili tu dipotong dengan ada pattern dia, ada design dia, tabur elok-elok, kita lagi pandang selera. Kadang digerai-gerai ni sama juga. Tapi bila kita tengok dia punya daun sup dia tu, dia gubah dengan begitu indah, kita tertarik nak makan. Begitulah juga ibadah. Kalau kita hanya buat yang wajib saja, selera tu akan kurang. Sebab itu, kalau nak makan nasi, perlu ada lauk pauk. Itu yang sunat, lauk pauk tu. Lebih banyak lauk pauk dia, lebih selera kita makan. Begitulah juga ibadah. Jadi ibadah ni perlu kita sertakan dengan amalan-amalan sunat dia. Ini akan menjadikan indah, menjadikan kita lebih senang. Dan inilah kata Allah, mereka akan terus dapat mendekatkan diri kepada aku dengan amalan-amalan yang sunat. Memang ada orang buat alasan. Saya pernah dengar ada hadis Nabi mengatakan pada zaman Nabi tu ada seorang Arabi, orang Arab dusun, orang Arab bukit. Dia datang, dia jumpa Rasulullah, dia kata, ya Rasulullah, ajarkan saya tentang Islam. Rasulullah terangkan. Kemudian dia tanya, apa yang mesti saya buat setiap hari? Sembahyang 5 waktu. Lepas tu tak ada sembahyang yang wajib melainkan sembahyang sunat. Dia kata sunat-sunat ni semua jangan sebut. Apa yang saya mesti buat lagi? Puasa bulan Ramadan. Selain bulan Ramadan ada yang wajib tak? Tak ada, melainkan puasa sunat. Sunat saya tak mau tahu. Lain apa? Wajib keluarkan zakat. Selain yang zakat ni tak ada. Apa ni, sedekah sunat. Sunat saya tak mau beri. Semua yang wajib dia tanya. Kemudian dia kata, dia bersumpah, demi Allah saya tak mau tambah yang sunat, saya nak buat yang wajib aja. Ini ada sahabat pun berang juga, ni apa punya orang ni. Rasulullah kata, kalau betul apa yang diamalkan tu, apa yang dia cakap, dia masuk syurga. Tapi kita harus faham, syurga tu punya tingkatan. Syurga tu ada tingkatan, ada first class, second class, third class. Awak nak syurga yang mana? Jadi kita harus faham lah. Begitulah rumah. Sebilik pun rumah, 2 bilik pun rumah, banglo pun rumah. Nak rumah yang macam mana? Dan kita sedang bicara pasal wali pula. Kata nak jadi wali. Kalau ambil yang max, minimum macam gitu, susah juga nanti. Melainkan kalau memang Allah dah nak berilah tu lain. Jadi kita haruslah cuba cari ekstra lah, tambahan insya-Allah. Kemudian sampai Allah katakan hatta uhibbahu, sampai aku akan sayang pada dia, aku akan cinta kepadanya. Fa iza ahbabtu, bila aku telah cinta kepada hamba itu, kuntu sam'ul ladzi yasma'u bihi, aku akan jadi pendengarannya bila dia dengar. Jadi maknanya orang ni kalau dengar pun pendengaran dia tu ada tapisan. Allah akan jaga telinga dia. Dia tak akan dengar perkara yang bukan-bukan. Pandangan mata dia Allah akan jaga. Ialah terutama macam negara kita yang pesat membangun, pengaruh-pengaruh budaya, subhanallah. Macam-macam kita lihat. Naik bas, naik MRT, di mana-mana saja. Bahkan dalam rumah kita pun, subhanallah. Kadang-kadang ada orang sampai letak atas TV, letak astagfirullah. Dia tengok TV, tengok atas astagfirullah, tengok TV lagi astagfirullah, astagfirullah. Ala kulli hal, terbulanglah. Memang susah. Tetapi dalam kita menghadapi ini semua, ada mata bila dilihat tu dah habis-habis. Ada mata dia macam kamera, terus meresap dekat dalam, tergambar dekat dalam. Ini yang bahaya. TV dah off, sini tak off. Ini yang susah. Kalau kita dapat jadikan hati kita ni semacam mirror, macam cermin, macam-macam boleh tergambar dekat depan, tertayang. Tapi lepas tu habis, tak ada apa-apa.
Hasbi Rabbi Jalallah, ma fi qalbi ghairullah. Alhamdulillah. Cukup bagi saya Allah. Tak ada dalam hati saya melainkan Allah. Kalau dapat begitu, alhamdulillah. Itu wali. Itu mestinya usaha. Jadi Allah tegaskan, bila satu orang telah jadi wali Allah, seluruh anggota dia, pandangan mata, telinga dia, mulut dia, segala-galanya Allah akan pelihara. Walaupun dia berada di mana sekalipun, dia tetap dapat mengawal, menjaga diri dia. Seperti ikan, kita lihat ikan yang berenang di laut tu, walaupun air laut masin, tapi masin laut tak meresap dalam diri dia. Terkawal dia, jaga. Ini wali. Kenapa? Sebab dia dah jaga agama Allah, Allah akan jaga dia. Satu masa, ini tentang penjagaan ya, salah seorang yang kita selalu dengar lah nama dia, Rabi'atul Adawiyah, salah seorang yang terkenal, seorang ahli sufi yang terkenal. Satu masa beliau ni diamanahkan oleh seorang kaya untuk bagikan harta dia pada orang-orang yang memerlukan. Kebetulan orang ni datang waktu malam. Jadi Rabi'ah ni simpan dulu harta tu di rumah dia lah waktu malam. Besok dia nak bagi. Pada malam tu ada perompak masuk rumah dia. Ada perompak yang cuba nak menyamun harta ni masuk rumah dia. Rabi'ah ni tengah tidur. Bila perompak ni capai harta tu, dia nak keluar, dia tak nampak pintu. Dia pusing-pusing tak nampak pintu. Dia letak balik harta tu, dia nampak pintu. Berulang kali dia buat begitu. Sampai akhirnya dia dengar satu suara. Suara tu mengatakan, orang yang sedang tidur ni, masih masa dia jaga Allah. Jadi masa dia tidur, Allah pula jaga dia. Ini penjagaan. Dia tak dapat curi. Ini jaga. Ini wali. Jadi sebab itu Allah SWT sendiri menegaskan, bila seorang menjaga agama Allah, Allah akan pelihara orang itu. Dan Allah SWT juga telah menegaskan dalam Al-Quranul Karim, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim walahum yahzanun. Di antara ciri wali Allah lagi Allah tegaskan dalam Al-Quran, sesungguhnya wali Allah itu hendaklah kamu ketahui siapa mereka tu. Wali Allah tidak merasa takut dalam menegakkan kebenaran. La khaufun alaihim. Dalam menegakkan kebenaran, menyampaikan kebenaran, mereka tidak rasa takut. Kita ni macam mana? Nak bangun malam, tinggalkan tempat tidur pun takut. Tinggalkan bantal pun takut. Takut tak cukup tidur. Ada orang berdoa, ya Allah ya Tuanku, kau bangunkanlah saya cepat supaya saya dapat tahajud. Ada orang berdoa. Ada orang dikejutkan, malaikat kejut bangun, dia pula marah. Belum subuh dah bangun, dia pula marah. Baru pukul 3 dah bangun. Alamak. Sepatutnya dia bersyukur, alhamdulillah dapat bangun awal kan. Sebab bila kita dah terbangun tu, maknanya awak dah cukup tidur, dah cukup rehat, dah tak boleh tidur lagi. Kadang pusing sana pusing sini, dah tak boleh tidur. Bangunlah tahajud. Ada orang boleh masuk bilik air, boleh buang air, boleh pergi dapur minum air, tapi ambil air sembahyang tak boleh. Buang air boleh, minum air boleh, ambil air tak boleh. Kan pelik tu. Dah tentu awak boleh buang air, boleh minum air, berwuduklah, sembahyang, ibadah. Ini di antara waktu yang baik kita menghadap pada Allah tu ialah waktu sahur. Ini yang di antara waktu yang terbaik. Ini kita perlu pertama, peringkat pertama tu riadah dululah. Latih sikit-sikit dulu. Kalau dapat tahajud pun 1 rakaat satu malam pun jadi dah. Tapi dapat buat konsisten, berterusan 1 rakaat, makna witir. Dapat 1 rakaat pun jadi dah. Tiap-tiap malam dapat buat. Kemudian cuba tambah, daripada 1 rakaat tambah 2 rakaat. Tambah lagi 2 lah, jadi 3 rakaat. Kalau dah okey, tambah lagi, sikit-sikit tambah. Tapi jangan terus buat 11. Saya buat 11 rakaat, tapi itulah awal, itu akhir.
Kalau dapat terus, alhamdulillah lebih baik. Baca Quran sikit-sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Nak sambung lagi dah. Terlintuk. Okey, sadaqallahul azim. Okey, yang termampu alif lam mim, okey, sambung nanti insya-Allah. Sebab alif lam mim tu 3 huruf. Alif dapat 10 pahala, lam dapat 10 pahala, mim dapat 10 pahala, dah 30. Tapi jangan hasil baca alif lam mim ajalah. Tambah sikit-sikit insya-Allah kita boleh khatam. Satu ayat, kemudian tambah 2 ayat, 3 ayat, peringkat demi peringkat. Terlatih diri kita. Jadi sifat ciri wali Allah yang pertama, la khaufun alaihim, tak ada perasaan takut. Saya teringat satu masa ada seorang pelajar dulu, dia penagih dadah, nakal betul, subhanallah. Biasa buat maksiat semua atas kubur. Dia mengaku lah. Kemudian alhamdulillah Allah beri hidayah. Sekarang pun dia menaikkan ibadah haji dah bagus lah. Mudah-mudahan berterusan insya-Allah. Jadi satu masa mula dia bertaubat tu jadi baik. Dia kata, Ustaz, saya nak bangun malam nak tahajud takut lah. Bulu rumah berdiri, dia kata. Dulu saya buat maksiat atas kubur pun tak rasa apa-apa. Asal jadi macam ni? Saya kata, dulu awak geng syaitan tak kacau. Members. Tapi sekarang awak dah belot dengan dia. Sebab itu nak bangun tahajud pun mesti dia buat awak seram macam-macam. Tapi jangan takut, syaitan tak akan cekik awak, tak ada apa-apa pada awak. Syaitan punya makanan bukan darah. Syaitan tak pernah cekik darah. Tak pernah minum darah. Mana ada cerita syaitan minum darah? Tak ada. Jadi jangan takut. Kau ibadah insya-Allah. Itu akan dapat hilangkan nanti perasaan itu semua insya-Allah. Alhamdulillah. Itu memang perubahan. Jadi jangan takut. Kemudian Allah katakan mereka juga tidak ada perasaan duka cita. Walahum yahzanun, mereka tak ada perasaan duka cita, tak ada perasaan sedih dalam menghadapi cabaran-cabaran hidup ni. Kemudian Allah kata alladzina amanu wa kanu yattaqun, mereka tu siapa? Orang yang beriman kepada Allah dan bertakwa kepada Allah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sidang hadirin dan hadir rahimakumullah, kesimpulannya secara ringkas yang kita dapat bicarakan ni, daripada keterangan-keterangan tadi, kita singkap balik semula. Seorang boleh menjadi wali Allah pertama bila Allah pilih dia. Bila Allah pilih dia, tidak ada siapa yang boleh halang. Itu satu. Dan yang kedua, dengan usaha, dengan doa, maka orang ini terpilih menjadi wali Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam Al-Quran, kalau kita perhatikan dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita tidak pernah jumpa ada keterangan yang menyebutkan sampai masa ni tahun 2003 untuk memohon jadi wali sudah tertutup. Tak ada. Tak ada satu tarikh penutup menjadi wali. Tak ada. Selagi matahari terbit daripada timur, selagi belum berlaku kiamat, selagi itu pintu wali masih terbuka. Terpulang sekarang, nak mohon atau tidak, nak apply atau tidak, jawatan wali ni banyak kosong sekarang. Sebab wali-wali yang lama dah banyak dah retire. Banyak retire itu maksudnya dah meninggal lah. Bukan dia resign letak jawatan, tidak. Maksudnya dah banyak dah meninggal. Jadi tempat itu banyak kosong. Siapa nak, sila, boleh mohon. Mohon langsung pada Tuhan. Tak perlu melalui Masjid Istiqamah ke, jumpa pegawai ke, tak perlu. Langsung, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau ya Allah kami sembah. Hanya Engkau yang kami sembah ya Allah. Dan hanya kepada Engkau kami minta pertolongan. Minta kepada Allah. Ud'uni astajib lakum, kata Allah. Minta, aku akan beri. Tak, insya-Allah. Bila Allah nak beri, itu urusan Tuhan. Bila Allah nak beri, itu urusan Tuhan. Jangan kita dah minta hari ni, dah hadir besok pagi, Qiyamul Lail, lepas tu saya ni dah jadi wali ke belum ni? Tengok letterbox pula, dah ada jawapan ke belum?
Ini bila nak jadi wali, itu urusan Tuhan. Allah lebih tahu bila yang sesuai. Kalau saat kita nak meninggal jadi wali, alhamdulillah. Sebab Allah dah pesan, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan kamu mati melainkan dalam keadaan kamu Islam. Alhamdulillah. Yang penting kita termasuk dari kalangan orang yang mendapat keridhaan Allah. Dan karamah, perkara luar biasa. Karamah ini ulama menegaskan, karamah yang paling besar bukanlah kalau satu orang misalnya duduk atas angin ke, duduk atas udara ke, itu merupakan karamah yang besar. Tidak. Karamah yang paling besar, atau kita selalu sebut keramat, keramat yang paling besar, keistimewaan yang paling besar, apabila kita dapat konsisten dalam ibadah. Itu karamah yang paling besar. Apabila ada dalam jiwa kita rasa cinta kepada Allah, rasa cinta kepada sama orang-orang yang beriman kepada Allah, itu karamah yang paling besar. Kita dapat istiqamah dalam ibadah, itu karamah yang paling besar tu. Jadi sebab itu yang kita harap, kita minta kepada Allah supaya kita dapat benar-benar bertakwa kepada Allah secara berterusan. Al-Imam Ibn Athaillah Al-Iskandari biasa mengatakan lagi dalam kitab Hikam Ibn Athaillah tu, dia kata apa? Kalau kamu terlintas di hati kamu ingin Allah beri sesuatu yang istimewa bagi kamu, kamu harus tanya diri kamu, kamu sudah buat tak amal ibadat yang istimewa? Kamu punya puasa, kamu punya sembahyang, kamu punya zakat ke, kamu punya sedekah ke, kamu rasa dah istimewa tak? Kalau macam tu juga, macam mana kamu nak harap yang sesuatu istimewa dari Allah? Buat sesuatu yang istimewa, Allah akan tahu, memberi balasan. Jadi sebab itu kita jangan tanya apa yang Allah akan beri. Yang paling penting sekarang kita tanya diri kita, apakah kita sudah laksanakan tugas kita, tanggungjawab kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya beliau mengatakan lagi, kalaulah ibadat yang kita buat ni Allah dah terima, dah cukup dah. Jangan tanya pasal pahala dah. Sebab Allah tak pernah zalim. Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Jadi jangan tanya apa yang Allah akan beri. Yang paling penting kita harus perhatikan diri kita ni. Apakah kita benar-benar sudah melaksanakan tugas kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala? Sudah tak kita rasakan yang lain ni semua adalah hamba Allah. Kita bersaudara daripada satu keturunan, bersaudara daripada satu agama. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sedang hadirin dan hadirat rahimakumullah, dengan mudah-mudahan dengan keterangan ni kita dapat penjelasan. Jangan sampai kita putus asa, jangan sampai kita kecewa. InsyaAllah jawatan wali masih terbuka. Jadi rebutlah peluang yang masih ada. Terutama kita, alhamdulillah negara kita mudah-mudahan berterusan dalam negara baldatun tayyibah wa rabbun ghafur. Negara yang aman, damai, makmur, sentiasa dapat pengampunan dari Allah. Selagi kita masih ada peluang ni, hadirlah kelas-kelas agama, tambahkan ilmu kita, hadirlah sembahyang berjamaah, rajin-rajinlah ke masjid. Mudah-mudahan dengan ini insya-Allah kita akan dapat bersama-sama menjadi para wali Allah Subhanahu wa taala insya-Allah. Sebab bila kita bersama-sama ni, di antara satu sama lain kita ada nur, ada cahaya. Yang cahaya takwa saudara-saudara kita ni akan dapat menyinari diri kita. Ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Allah suruh kita sama-sama tolong-menolong, bantu-membantu untuk bertakwa kepada Allah, untuk buat amal kebaikan. Jadi selagi ada peluang kita bersama-sama, berjamaah, marilah kita bersama-sama selalu tingkatkan perpaduan persatuan kita. Soal kecil remeh-temeh ini jangan sampai pecah belahkan kita. Apakah lagi dalam kekeluargaan kita, selalu perhatikanlah perkembangan keluarga kita, anak-anak kita, saudara-saudara kita, kita harus perhatikan. Sebab cabaran yang kita hadapi makin lama makin besar. Jadi kita perlu tingkatkan kerjasama kita, doa kita kepada Allah Subhanahu wa taala, ibadah kita.
Sebab dunia ni pun dah tinggal sisa-sisa umur. Kita pun dah tinggal sisa-sisa umur. Jadi gunakanlah sisa-sisa umur kita ni untuk benar-benar mendekatkan diri kita kepada Allah, insya-Allah. Jadi ini yang dapat saya bicarakan pada malam ini. Saya sebenarnya diberi masa 10-15 minit. Dah terambil 5 minit. Tak maaf lah pengacara majlis. Jadi insya-Allah mudah-mudahan kita sama-sama dapat manfaat. Mudah-mudahan pada waktu-waktu yang lain kita dapat bersama-sama lagi dalam suasana yang lebih baik lagi, insya-Allah. Dan sekali lagi saya katakan, selalulah kita berdoa untuk kesejahteraan kita, kesejahteraan umat Islam di seluruh dunia, bahkan saudara-saudara kita yang sedang menghadapi ujian yang besar. Mudah-mudahan kita semua sentiasa ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam taat dan beribadah kepadanya, insya-Allah. Untuk itu mari bersama-sama kita akhiri majlis kita dengan kita baca suratul Fatihah dan suratul Asr. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اكتب السلامة والعافية والصحة والبركة والغنيمة لنا ولعبرك العزى والمسافرين والمجاهدين في برك وبحرك وجوك من أمة محمد أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سلام عليكم وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Taqabbalallahu minna minkum. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.